Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bersama saya lagi, Husairi dari MK Channel. Pada video kali ini, saya akan kongsikan beberapa masalah yang pernah saya hadapi dengan kotak gear automatik bagi kereta Proton Satria 1.6 ini. Okey, saya mulakan perkongsian saya ni dengan masalah yang paling orang kata paling minimum sekali, sehinggalah kepada tahap yang paling maksimum di mana saya terpaksa menukar gearbox pada gearbox yang barulah. Masalah pertama, bila kita dah masuk gear D dan kita tekan minyak, kereta tak mahu bergerak. Dan kemudian apabila kita letak pada gear L ataupun gear 1, kereta hanya akan bergerak tapi dalam keadaan yang tersentak-sentak. Dan setelah itu, kereta akan bergerak seperti biasa dan gear pun berfungsi seperti biasa. Okey, jika tuan-tuan mengalami masalah sedemikian, ada beberapa kemungkinan yang telah berlaku menyebabkan keadaan gear tu tak berfungsi dengan baik. Yang pertama sekali yang tuan-tuan perlu buat adalah periksa minyak ATF. Pastikan kadar minyak ATF itu adalah mencukupi. Okey, itu yang pertama. Okey, setelah diperiksa kadar minyak ATF tu dan dia dapati bahawa minyak ATF mencukupi, tapi kereta kita masih lagi tidak mahu bergerak dengan sepatutnya. Jadi jika terjadi lagi keadaan sedemikian, apa yang seterusnya perlu tuan-tuan buat adalah cuba pastikan bahawa ATF cooler yang ada di dalam radiator bahagian bawah sekali, tuan-tuan perlu cek bahagian itu dan pastikan supaya ianya tidak tersumbat. Jika ianya tersumbat, maksudnya flow ataupun perjalanan minyak ATF tu tak lancar. Jadi akan berlakulah masalah sedemikian. Apa yang tuan-tuan boleh buat adalah dengan mengeluarkan kedua-dua hose yang ada di bahagian gearbox seperti dalam video yang saya tunjukkan ni. Okey, keluarkan kedua-dua hose tu. Kemudian apa yang tuan-tuan boleh buat adalah cuba mencuci bahagian ATF cooler itu dengan menggunakan compressed air ataupun angin kompresor. Okey, setelah dibuat begitu tapi masalah masih tidak selesai, apa yang perlu tuan-tuan buat adalah hantar ke bengkel. Berdasarkan pengalaman saya, apa yang berlaku pada kereta saya adalah seperti yang saya ceritakan tadi. ATF cooler tu dah tersumbat. Jadi apa yang saya buat adalah saya ada dua option sebenarnya. Satu, saya tukar radiator kepada radiator yang baru. Yang kedua, saya memasang external ATF cooler ataupun ATF cooler luaran. Jadi setelah ditimbang tara antara dua option itu, saya memilih untuk memasang ATF cooler yang eksternal. Maksudnya ATF cooler yang saya gunakan sekarang ni adalah ATF cooler yang diletakkan di bahagian luar dan tak ada melalui bawah radiator lagi.
Okey, ini contoh bagaimana rupa paras saya punya ATF cooler. Jadi ATF cooler baru yang saya pakai ni tidak melalui ATF cooler yang standard yang ada di bawah bahagian bawah dalam radiator. So, masalah kedua yang terjadi adalah berlaku sentakan setiap kali gear hendak ditukarkan kepada gear ke atas ataupun gear ke bawah. Jadi seolah-olah berlaku gear hunting di situ. Apabila dah masuk gear 2, tiba-tiba dengan sendirinya drop ke gear 1, ataupun semasa sepatutnya masuk ke gear 3, ianya masuk ke gear 3 kemudian kembali ke gear 2. Jadi keadaan itu menjadikan perjalanan kereta tidak lancar dan pertukaran gear pun agak tersentak-sentak. Selalunya untuk masalah tersebut ianya disebabkan oleh kerosakan di bahagian dalaman gearbox itu. Ada satu komponen yang diberi nama shift solenoid. Ada 4 biji shift solenoid di situ. Jadi ikut pengalaman saya, memang jika terjadi sentakan sewaktu pertukaran gear, itulah yang rosak sebenarnya. Apa yang saya buat adalah saya dah tukar bukan saja shift solenoid, tapi saya tukar bersama dengan valve body. Valve body adalah seperti yang saya tunjukkan sekarang ni. Kenapa saya tak tukar solenoid saja? Ini disebabkan oleh solenoid itu sendiri melekat ataupun ia datang bersama-sama dengan valve body. So saya dah dapatkan komponen itu dengan secara terpakai setelah dilihat pada harga. Jika dibeli komponen tersebut secara berasingan, harganya boleh jadi lebih mahal sedikit daripada jika saya ambil shift solenoid dan valve body secara satu set. So modalnya agak mahal jugalah. Pada waktu tu harganya, kalau saya tak silap, dalam 350 macam tu. Dan saya terpaksa menghabiskan lebih banyak modal kerana untuk menukarkan shift solenoid dan valve body itu, kita perlu membuka bahagian bawah kotak gear. Jadi bila bahagian bawah terpaksa dibuka, kita terpaksa keluarkan semua minyak ATF yang ada di dalam oil sump. Jadi modalnya agak besar lah di situ. Okey, masalah ketiga yang pernah saya hadapi berkaitan dengan gearbox Satria 1.6 ini adalah sebelum masalah tu terjadi, pada RPM 2500 semasa saya drive di highway, pada RPM 2500 speedometer telah menunjukkan pada 110 km sejam, dan pada 2000 RPM pada 90 km sejam. Jadi apa yang berlaku adalah saya tak dapat kelajuan pada RPM yang saya sebutkan tadi. Maksudnya sepatutnya pada 2500 RPM kelajuan kereta dah mencecah 110 km sejam. Tapi apa yang terjadi adalah pada 2500 RPM kelajuan kenderaan hanyalah pada 100 km sejam. Sama juga dengan semasa RPM 2000, sepatutnya pada 90 km sejam. Tapi disebabkan masalah ni terjadi, ianya telah membuatkan speed saya kurang 10 km sejam. Maksudnya
Sepatutnya 2000 rpm 90 km sejam. Apa yang saya dapat adalah 80 km sejam sahaja. Okey, jadi apakah yang menyebabkan masalah tersebut? Okey, saya pergi ke kedai mekanik dan cuba scan. Masalahnya, setelah guna scanner pun, scanner tak dapat detect. Scanner tak dapat kesan apa masalah sebenarnya. Jadi setelah saya melakukan sedikit kerja rumah ataupun sedikit homework, saya dapati melalui saya punya research tu, kerosakan yang berlaku adalah pada torque converter yang ada dalam gearbox Satria 1.6 ni. Proton Satria 1.6 ni dilengkapi dengan torque converter yang ada lockup system. Dipanggil lockup torque converter. So apa yang berlaku pada keadaan yang normal, sepatutnya pada 70 km sejam, dalam keadaan pemanduan yang santai, sepatutnya pada waktu itu dua komponen dalam torque converter itu sendiri, iaitu impeller ataupun pump dan turbine ataupun turbin, sepatutnya dalam keadaan normal pada mulai 70 km sejam, kedua-dua komponen itu sepatutnya berputar pada kadar yang sama. Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai macam mana torque converter itu berfungsi, sila rujuk pada video yang saya tunjukkan di atas ni. Kerosakan pada torque converter telah berlaku, di mana lockup mechanism yang sepatutnya berfungsi pada kereta saya tu, pada gearbox tu, tidak lagi berfungsi. Jadi saya memberanikan diri untuk membeli torque converter. Alhamdulillah, gearbox saya pun berfungsi seperti biasa. Okey, harga torque converter yang saya beli itu adalah dalam sekitar, kalau tak silap saya, RM380 macam tu. Dan untuk menukarkan torque converter ni, keseluruhan gearbox perlu dibuka daripada enjin. Okey, masalah seterusnya yang merupakan masalah yang paling kritikal yang saya hadapi dengan gearbox Satria 1.6 ni. Apa yang berlaku adalah kereta saya hanya berfungsi, maksud saya gearbox kereta Satria ni hanya berfungsi setakat gear 2 sahaja. Jadi apa yang telah saya buat adalah saya tukar kepada gearbox recon ataupun recondition. Dan untuk pembelian gearbox recon ni, kita perlu tanya kedai yang jual tu sama ada ianya datang bersama dengan torque converter, dan kita perlu tanya juga adakah torque converter tu sendiri pun telah di recondition. Maksudnya kita tak naklah gearbox kita tukar baru tapi torque converter tidak ditukar baru. Jadi kita perlu pastikan yang tu. So pada tahun 2013 saya tukar gearbox, dan kos gearbox sahaja pada waktu itu adalah 1,200. Gearbox recon bersama-sama dengan torque converter recon. Jadi saya rasa saya terpaksa lagi tambah dalam 400 lebih. Jadi kos keseluruhan tukar gearbox adalah dalam 1,600 hingga 1,700 macam tu. So sekian saja untuk kali ini. Jika anda rasa video saya pada kali ini bermanfaat, sila subscribe untuk video-video yang terbaru. Dan jangan lupa, pada video yang akan datang saya akan tunjukkan cara yang betul, cara yang sebenarnya untuk memeriksa kadar minyak ATF untuk kereta Proton Satria 1.6.
Sekian untuk kali ini. Assalamualaikum.